Kerajaan Persekutuan telah meluluskan 289 projek dengan anggaran kos bernilai 18.37 bilion kepada Majlis Tindakan Ekonomi Persekutuan Negeri Selangor supaya meneruskan rancangan Malaysia ke-11 melibatkan 138 projek sambungan dan 151 projek baru. Selain itu, Kerajaan Pembangkang Negeri Selangor turut menerima peruntukan tahunan sebanyak RM795.78 juta ringgit bagi menyelenggara dan membaik pulih sistem jalan raya, bayaran bil elektrik lampu jalan serta penyelenggaraan lampu isyarat. Justeru Pengerusi Majlis Tindakan Ekonomi Persekutuan Negeri Selangor, Datuk Seri Noh Omar berkata dakwaan pembangkang kononnya Kerajaan Barisan Nasional akan muflis adalah tidak berasas kerana ianya berniat jahat untuk menakutkan rakyat. 289 projek. 289 projek telah pun diluluskan dengan anggaran kos bernilai RM 18.37 bilion. Peruntukan berjumlah RM 2.35 bilion yang telah diperuntukkan bagi tahun 2016 melibatkan 138 projek sambungan. Sambungan daripada rancangan Malaysia yang ke-10 dengan kos sebanyak 1.72 bilion dan 151 projek baru bernilai 636.7 juta. Kerajaan negeri yang menguruskan peruntukan ini. Pemberian mengikut bilangan orang. Ini seperti dikenali dalam perlembagaan. Kita pada tahun 2016 kita peruntukkan 72.9 juta. Pemberian Maris. Duit Maris ni ialah duit yang diberi kepada kerajaan negeri untuk membuat maintenance infrastruktur di Negeri Selangor. Tahun ini kita beri duit Maris sebanyak 496.89 juta. Dia meningkat. Jadi jumlah peruntukan yang diberi terus kepada kerajaan negeri ialah sebanyak 795.78 juta. Kalau ada dakwaan mana-mana pihak yang mengatakan kerajaan persekutuan ini menaktirikan Negeri Selangor terutamanya, itulah dakwaan yang tidak benar. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan Majlis Tindakan Ekonomi Persekutuan Negeri Selangor di Menara UBSA Pusat Dagangan UMNO Shah Alam.